A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadrin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti wa sahbihi wa jamil awliya wal ulama wa syuhada wa siddiqin wa salihin fi madwa qaribiyah wa qusan sahibul hal Kiai Utsman bin Ahmad Supardi wa Syekh Abdullah Sadar wa usulihim wa furahim anallahu wijadi fi jannah wa yanfanin barakatihim wa karamatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Yang kami hormati para habaib, wabil khusus Habib Umar bin Ahmad Al-Mutahhar, wabil khusus tamu kita dari Yaman Al-Habib Abdullah bin Abdurrahman Al-Muhdar, dan para habaib yang lain, para kiai, para sesepuh bini sepuh, hadirin muslimin, muslimat, mukminin, mukminat rahimakumullah. Izinkan kami atas nama keluarga dan murid daripada Sahibul Hal Kiai Haji Utsman bin Ahmad Supardi akan membacakan sekilas manaqib daripada Sahibul Hal. Bismillahirrahmanirrahim. Sekilas manaqib Kiai Haji Utsman bin Ahmad Supardi. Beliau adalah Kiai Haji Utsman bin Ahmad Supardi bin Muhammad Roji. Istri Muhammad Roji adalah cucu dari Syekh Abdullah Sadar, seorang ulama besar dari Irak yang hijrah ke Nusantara dan menyebarkan dakwah di Semarang dan sekitarnya. Beliau dimakamkan di pemakaman Bergota, hingga kini makamnya sering diziarahi. Kiai Utsman dilahirkan di Ceketro Purwodadi sekitar tahun 1937. Ayah beliau telah wafat saat beliau masih usia kanak-kanak, dan disusul tak lama kemudian ibunya pun wafat. Semenjak kecil beliau telah menjadi anak yatim piatu dan beliau juga mengalami kebutaan. Namun beliau mampu menghafal Al-Quran dalam usia yang masih sangat muda. Masa kecilnya beliau masuk ke pesantren Ceketro di bawah asuhan Kiai Mudrik. Beliau berada di sana selama 4 tahun. Lalu beliau meneruskan pendidikannya kepada Kiai Ma'ruf di Brebes selama 3 tahun. Guru beliau selanjutnya adalah Kiai Toha dari Surabaya dan Kiai Utsman Bulung dari Kudus. Kiai Toha mendoakan beliau agar menjadi orang yang pandai bersyukur. Sedangkan Kiai Utsman Bulung, beliau mengambil ijazah Thariqah Naqsabandiyah Khalidiyah. Beliau juga pernah belajar kepada Al-Habib Abdullah Ba'agil dari Kudus. Seringkali beliau menemani gurunya tersebut dalam bepergian untuk berdakwah. Beliau sangat mencintai Al-Habib Abdullah dan begitu pula sebaliknya. Di dalam masa awal-awal perjalanan hidup, beliau sering mengalami masa kepahitan hidup. Di antaranya beliau diuji dengan wafatnya 5 orang anak dari 9 anaknya. Tetapi beliau jalani semua kepahitan hidup itu dengan rasa ikhlas tanpa mengeluh. Beliau yakin bahwa semua ada hikmahnya di balik cobaan yang terus datang silih berganti. Di dalam masa suluknya bahkan beliau sempat dianggap orang gila oleh masyarakat sekitar, dikarenakan penampilan beliau memang mirip orang gila. Hinaan, cacian sampai makian semua beliau terima dengan lapang dada. Beliau terus-menerus takarub kepada Allah dengan seluruh jiwa raganya. Di masa itu beliau sering mengalami berbagai macam pengalaman rohaniah yang sangat berkesan. Di antaranya adalah beliau pernah bermimpi di langit ada suara seorang perempuan, selama di dunia engkau disia-siakan, akan tetapi kelak di akhirat
engkau akan jadi kekasihku. Beliau juga sering bersuluk di pantai Demak. Suatu hari ketika berada di pantai Demak, beliau bertemu dengan seseorang yang berjubah hijau. Lalu seseorang tersebut menyuruh beliau untuk pulang. Konon orang tersebut adalah Nabi Khidir alaihi salam. Setelah mengalami mimpi tersebut dan berbagai macam pengalaman rohani yang lain, batin beliau semakin kuat untuk menerima limpahan karunia ilahi yang lebih besar. Maka jadilah beliau sosok yang disegani disebabkan jiwa beliau telah kokoh dan jiwa beliau penuh dengan makrifat billah. Beliau tidak lagi memandang seseorang dari jasadnya, akan tetapi beliau telah mampu memandang sesuatu dari segi hakikatnya, hingga akhirnya beliau dikaruniai Allah Subhanahu wa taala mukasafah yang agung. Meski jiwa beliau telah kokoh, namun Allah Subhanahu wa taala masih menguji kesabaran beliau. Kehidupan ekonomi beliau dan keluarga sangat minim dan serba kekurangan. Sehari-hari beliau hanya makan seadanya saja. Rumah beliau sering berpindah-pindah hingga akhirnya beliau menuju ke hutan untuk terus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada sebuah peristiwa aneh ketika beliau berada di hutan. Di tengah hutan tersebut beliau menemukan sebuah masjid. Lalu beliau sholat di dalamnya. Seusai sholat, tiba-tiba masjid tersebut hilang. Wirid-wirid beliau antara lain setiap hari selalu beliau tadarus Al-Quran, membaca surat Yasin, Waqiah dan Tabarok, serta sholawat nariyah. Beliau juga mendawamkan sholat berjamaah dan selalu dalam keadaan berwudu dalam setiap keadaan. Selain itu, beliau juga sangat memperhatikan segala sesuatu yang beliau makan. Beliau meneliti kehalalan makanan yang akan beliau santap. Intinya, beliau mensucikan lahir dan batinnya. Di antara mutiara hikmah beliau adalah, walaupun saya hidup di bawah jembatan, saya minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar hati saya senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Selain itu, beliau juga pernah berkata, dunia ini sudah kutalak dengan talak 3 sekaligus. Jadi tidak ada dunia yang masuk ke dalam hatiku walaupun sedikit saja. Salah satu kebiasaan beliau lainnya adalah beliau senantiasa berziarah ke makam-makam para waliullah dan salihin, baik yang ada di Purwodadi atau di kota-kota lainnya. Beliau berpesan agar selalu senantiasa mencintai para ulama-ulama terdahulu yang soleh dan mengunjungi makam-makam mereka. Beliau seringkali berpindah tempat tinggal hingga akhirnya beliau menetap di Manggarwetan Purwodadi. Awalnya beliau mengajar ngaji kepada orang-orang sekitar. Hal itu beliau menjalani dengan rasa ikhlas tanpa mengharapkan imbalan apa-apa. Beliau hanya mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan keridhaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian pada tahun 1990 beliau mendirikan sebuah pesantren yang diberi nama Raudatul Jannah. Beliau terus menebarkan ilmu dan hikmah kepada santri-santrinya dan juga kepada masyarakat sekitar serta masyarakat umum. Pembawaan beliau yang santun semakin menambah kecintaan para murid dan masyarakat. Semakin hari nama beliau semakin dikenal baik di kalangan khas ataupun awam. Semenjak itu rumah beliau tidak pernah sepi dari para tamu yang mau belajar, sekedar ingin meminta doa, dan tidak jarang beliau dimintai pendapat tentang suatu permasalahan. Semuanya beliau layani dengan sepenuh hati.
Meski semenjak kecil mata beliau tidak bisa melihat, namun Allah Subhanahu wa taala berkenan mengganti mata lahir beliau dengan mata batin yang sangat tajam. Beliau sering mengetahui segala sesuatu yang belum terjadi, dan juga beliau sering mengkasaf isi hati para tamu-tamunya. Beliau juga seorang yang dermawan. Jika ada yang meminta sesuatu kepadanya, selalu berusaha beliau penuhi, meski sebenarnya beliau sendiri mengalami kesusahan. Meski beliau sudah terkenal, namun sikap tawadhu beliau tidak pernah berubah. Salah satunya, beliau selalu mencintai dzurriyyatur Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan beliau sangat memuliakan para keturunan Nabi tersebut dengan sebaik-baik penghormatan. Bahkan beliau berpesan kepada keluarga dan murid-muridnya agar kaki-kakinya tidak menginjak bayang-bayang para keturunan Nabi tersebut. Sikap beliau ini merupakan bentuk penghormatan yang sangat agung kepada keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sikap ini beliau landasi karena kecintaan beliau terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hingga anak cucu Rasul pun beliau cintai. Di antara sikap tawadhu'nya yang lain adalah beliau selalu menjalin silaturahmi kepada ulama-ulama sezamannya. Di antaranya Al-Alamah Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki dari Mekah, Al-Habib Ali bin Muhammad bin Syahab dari Mayong Jepara, Al-Habib Anis bin Alwi Al-Habsi dari Solo, Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hasim bin Yahya dari Pekalongan, Al-Habib Ali bin Ahmad Al-Attas dan anaknya Al-Habib Ahmad bin Ali Al-Attas dari Pekalongan, Al-Habib Muhammad bin Ali Al-Habsi dari Probolinggo, Al-Habib Idrus bin Ahmad Al-Mutahhar dan Habib Umar bin Ahmad Al-Mutahhar dari Semarang, Al-Habib Alwi bin Abdurrahman Al-Jufri dari Bojonegoro. Beliau juga menjalin silaturahmi kepada alim ulama lainnya, di antaranya Kiai Abdul Hamid Pasuruan, Kiai Hamid Prajoran Magelang, Kiai Hasan Mangli, Kiai Sirot Klaten, dan juga sejumlah ulama-ulama lainnya. Bahkan beliau Kiai Hamid Pasuruan mengatakan, di antara Semarang dan Purwodadi ada dua cahaya yang menerangi, yaitu Kiai Musleh Meranggen dan Kiai Usman Manggarwetan. Bahkan Kiai Hamid selalu menyuruh orang-orang Purwodadi agar mengunjungi dan menghormati Kiai Usman. Ini merupakan penghormatan dan pengakuan atas ketinggian derajat Kiai Usman Manggarwetan. Al-Habib Muhammad bin Ali Al-Habsi Probolinggo mengatakan, Kiai Usman itu meski buta matanya, tapi dikaruniai Allah Subhanahu wa taala hati yang terang benderang. Al-Habib Idrus bin Ahmad Al-Mutahhar mengatakan, berdoa dengan tawassul menyebut nama Kiai Usman sangat cepat terkabul karena beliau memiliki kedudukan yang istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hal ini sudah sering saya lakukan. Ada sebuah kisah saat Kiai Usman akan berangkat untuk menunaikan ibadah haji, beliau dititipi surat oleh Al-Habib Muhammad bin Ali Al-Habsi untuk disampaikan kepada Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki di Mekah. Lalu setelah sampai di rumah Sayyid Muhammad Al-Maliki, beliau langsung di pangkuan Sayyid Muhammad, lalu kaki Sayyid Muhammad ditempelkan di kaki beliau. Kemudian Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki memberikan sebuah surban kepada beliau. Kejadian ini memberikan penjelasan bahwa kedudukan beliau yang agung telah mendapatkan pengakuan dari seorang ulama besar mukarramah. 3 tahun sebelum beliau wafat, beliau mengalami pengalaman rohani, yaitu beliau bertemu malaikat Israel. Saat bertemu Israel, beliau berdoa agar kelak dikaruniai husnul khatimah. Beliau adalah orang yang tak ingin merepotkan keluarga dan orang lain.
Bahkan beliau berwasiat agar saat wafat tidak usah memakai kain kafan, sebab beliau khawatir hal itu akan merepotkan keluarga dan murid-murid beliau. Akan tetapi beliau minta agar dipakaikan pakaian dan sarungnya. Subhanallah, begitu tawaduknya sikap beliau. Di antara wasiat dan nasihat beliau kepada keluarga dan santri-santrinya adalah yang pertama, cintailah dan hormatilah zuriyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sebaik-baik cinta dan penghormatan. Yang kedua, cintailah kaum fakir miskin dan anak yatim. Yang ketiga, jadilah manusia yang dermawan dalam setiap keadaan. Beliau terus berdakwah hingga akhirnya beliau menemui kekasih yang benar-benar dicintainya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Beliau wafat pada tanggal 14 Sa'ban 1421 Hijriah dan dimakamkan di tempat yang beliau wasiatkan sebelumnya, yaitu di pondok pesantren yang didirikannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat beliau setinggi-tingginya dan menempatkan beliau di sebaik-baiknya tempat di sisinya, serta menerangi kubur beliau dan menjadikan kubur beliau termasuk dari taman-taman surga. Dan mudah-mudahan keberkahan beliau senantiasa menyertai keluarga, murid dan para pecinta beliau. Mudah-mudahan kita bisa mengambil hikmah pelajaran yang sangat berharga dari perjalanan hidup seorang kekasih Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita bisa mencintai dengan sebenar-benarnya cinta kepada para kekasih Allah Subhanahu wa taala tersebut, sebagaimana yang diungkapkan oleh salah seorang ulama besar, Al-Arif Billah Al-Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas. Beliau mengatakan, berada di hadapan seorang wali Allah, baik yang masih hidup ataupun yang telah wafat, lebih baik daripada beribadah hingga terpotong-potong. Mudah-mudahan kita semua tergolong orang-orang yang mencintai para walinya, baik yang nampak ataupun yang tidak nampak, baik yang hidup ataupun yang telah wafat. Dan mudah-mudahan kelak kita semua dikumpulkan dengan kekasih Allah Subhanahu wa taala, dan puncaknya kumpul bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di surganya. Amin wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi hurmatil Fatihah.